Wes, mantap boys. Wes, enak. Mata oi. Plastik. Siap. Lumayan. Baikin aja. Ayo. Mantap. Badaga. Lumayan. Guys, Pak. Cari aman heula. Cari aman heula. Badagna. Yuk. Cari aman heula. Bawaan. Ini bawa. Oh, yang Haji Bakri, yang ajai Haji Bakri, hasil. Ayo keluar heula. Yuk ah, eskip oi. Mantap. Oi. Yuk, dah sikit, boy. Ah. Lumayan. Jika Haji Bakri, ya. Oh, Jai. Remang Jai, pegang Jai. Tuh. Yang Ajai. Oke. Sip. Lumayan lah.